Maaf, saya tak boleh bercakap dengan jelas. Saya akan cakap sekali lagi apa yang Kak Cem cakap. Saya baru mengalami sok. Kak Cem mengalami kesakitan stroke. 3 minggu yang lepas, saya kena waktu pagi terus tak boleh bercakap dan tak boleh makan, minum tak boleh, air tak boleh masuk. Saya dimasukkan ke hospital Tawakal. Tawakal. 卡娟她有中风的问题，她又不能吃，又不能喝，然后结果就被送到医院去。 Menurut dokter, saya salah belah kanan, bleeding. Pendarahan. Sebelah kanan. 她有出血，她的脑出血。 Jadi masa itu saya sebenarnya pada hari Isnin itu saya berjanji dan angkat lain untuk datang ke SNI. Saya dah kumpul 5 orang kawan untuk datang. Tapi saya sedang masuk ke hospital. 2 hari saya buat ICU. ICU 2 hari. Kan minum merucuk hidung. Akhirnya datang 2 hari lepas bawa SNI untuk saya. 他用鼻子来吃跟喝，结果 Eric Chu 就介绍了 SNI 天地精华给他。 Saya curi makan, doktor tak kasih. Saya tak tahu sedang, tapi saya susuk puk dan pin isap masuk 2 pagi 2 malam. 他用 吸 来 吸 我们的那个天地精华 2粒早 2粒晚。 5 hari lepas saya boleh makan dengan biasa mulut tanpa wire. 过了5天之后，他可以用他的 嘴 来 吃 东西 来 喝 了。 给掌声。 Saya sangat terima kasih kepada Angkat Lain dan Mr. Hadi yang bagi saya SNI. Lepas 10 hari boleh makan setelah dan biasa saya habis, maka saya boleh bercakap semula tapi belum berapa terang macam biasa. 过了10天过后，他就可以吃，然后他又可以讲话，慢慢的讲话，不过还是不是很清楚。 Uncle Lai datang tengok saya di hospital. Dan ramai kawan doktor kata memang tak ada sen untuk sembuh. Pasal bus tu besar, bleeding. Kebanyakan yang kena macam saya semua mati. 多数患这种病的就讲脑出血会，多数都会死亡的。 Doctor kata saya God bless you. 神保佑。 经过的 ID saya masih OK. 现在他已经是可以走了，已经有慢慢的痊愈了。 Dan anaknya sesungguhnya saya boleh bercakap dengan betul. Saya buat SNI sebelum masa. 他现在他是已经是成为我们全职的 SNI 伙伴了。